adalah depan pintu Frog Today Market. Kemudian di hadapan Today Market ni lah ada kabin. Okay, kalau lapar nak makan western food boleh datang di kabin. Okey. Kemudian ini ialah Victory Hotel Residence, iaitu sebelah Regency Hospital. Yang ini satu gadget.com, kedai gadget, kedai handphone. Sebelah dia ialah Moonlight Cafe House, kedai jual kek dengan kafe. Belakang sana Bandar Masai. Okey. Itu dia. Okey, bye.